si tu mena kampuida lai ba di tangogi poultry farming ni si yanau hapam ni masi si lai ba kesi ni si yanau hapam ni kesi ni ba yanau sam sam hapi ni ke na ono lak pen si mo risani sani hap ni si di di kun sa bai na sam sam hapi ni ma nam zer ke Selain pali, kan nak kan ambil lagi pergi. Kamu, kita pun ni sama-sama lagi ya. Berapa ni? Sehingga sih sudah nampak terang nih kita sama-sama tunda ye sebab sama-sama lagi terang nih kawan yang sama-sama tunda. Bidang tu ide aduk penuai tre. Tahu tak bu masih ni masih yang gon pun masih dalam dunia masih na. Biok. Dua setelah sih na aku ye nak aku nampak terang nih kawan ibu. Jadi yang awak masa thamam thamam tu enggak, so nak buat apa tu ini? Jadi lady bermuasa tiang biru yang awak bermuasa. Tapi sangat sangat tinggi juga. Cinta kau ni cinta kau mung juga. Kemarin tu saya kan tapi sini yang dah cinta kau macam dah amor kaya, tanggal ni sangat ramai temak tak kau ini. Sini ada teknologi sih kau ini sudah. Yang awak masih ini nipple yang awak ini sudah. Nipple hai dah siapa yang awak ini sudah tengah dah. Ini tarak kau itu. Yang ini sih tengah tengah tak biru sih. Boleh pergi sini, pergi sini. Kita mesti nak kau doakan. Tapi, ye na, sini tak mungkin ada amor kai, yau dre, mati mana pergi dre. Kamu nak siang mati? Ada lagi sini exhaust fan. Ani, sok ni pali. Exhaust fan sini nak kau muda sini. Saya ingat kau nak pulih kau lupa ni dekau. Yang biru yang, yang biru si mang duri sini nak kau isi fan sini nak kau doakan. Tapi kan tak, masih kau ye. Sing je, makan dah halal ni. Tuwa, mana fan yang ungkap tak? Sing mana je, pun tu lewa. Tuwa, aku yen sing je, aku di kalian ginu sama sama je tak. Yen sing, ingat baik tak? Si fan je nak. Nai munga sing biar mesti tak aku di selling apa yang nak halal. So misalnya, aku bed semakalah mana. So misalnya susah mana, na dem seme halal, pun juga mana. Exhaust fan pali, temperature maintain tong lah ba. So tangau kita faham sih, hana sunna aku di, yang na, bukan tu serpani hai. Ado mewe bina tau kita lagi di, tau bunga muda bumbat lagi ti, tau tu bu atan bagi tak lagi ti. Mewe bina tan butan draba, tau gebu kita lagi di. Upaya mana terus upaya mana teruk tu nado mai upaya harus sih masih natai. Tapi bila masih tangau yang lain terang, tapi terang mengapa aku isang dah habis tu na, tham ada, lak mengapa tapi na lak terapi apa tanpa membantu pamoi deh, yang su, siapa, maklum yang tapi tu na, bagi kang lipa siapa nak bida makta, yang su kan mana view, mana di kang lipa tadi industrial minerals tu bagi, pau ke atas tadi yang su tu yang su kanjat deh. Kau mesti ada waktu memang tiga puluh hari ni, hangdi aman ni, hangdi jadi awak ini, esok panggilai ti. Aduh bu, aku ini kalau pahaya belum siap lagi. Naturally, amna blessed loh iba, amna fertile loh iba, lebah ya amna iba belum loh iba. Na, kau yang maruhi na farming gumba, si nushir pahani na, ada di aku ini poultry farming, vegetable farming, ada di sama ada green revolution, white revolution gumba tu depend teroga. Kau ini atau boleh bak. Tetapi posnya, aku ini tuai lebak sih jual, lama tunggu dah. Kau ini tuai lebak, tuai berpos ini jual, lama tunggu dah. Atau kau lebak tuai pos ini je, lahir lagi sih nak bayar, hebat sih. Kau ini tan muda tenaga di masih tak boleh pang tuai bayar. Nah, macam nak kau nak bni? Si mai pakai kudam ni, bangat ada. Nono lahir bni, mai pakai apa sih? Kau nak buka lagi? Karena mayam suh, kau nak apa? Tapi kanu, kami vaksin nombor di, kami belum injak bangam ba. Mai pakai. Ning tambah
sakhar pa lai ba ma oina bai da mong ta khoma punna khona mina la si haraga haiga sajage yai fre. If you like this video, please don't forget to hit like, subscribe and share, and yes, bell button for sure to get notified for all new uploads. Bye for now.